Assalamualaikum guys. Hai, apa khabar semua? Ni, kereta Saga Premium S. Kunci je pintu, automatic lah dia punya side mirror, auto flip. Saga Premium S pun auto flip. So, siapa-siapa yang bukan auto flip tu, malu sikit lah. Kan? So, ini dia, kereta siapa? Kereta pemilik Muhammad Masrul bin Mastur. Sama-sama belajar dengan saya dulu di pengajian tinggi. So, dia berurusan dengan saya. Owner ni bekerja di TV3. Jadi dia tengok saya punya video, dia tengok saya punya YouTube, dia kata, Azmi, tolong adjustkan kereta. Saya adjustkan kereta untuk dia, Saga Premium S. Jadi kita raikan Masrul daripada Kuala Lumpur, dia turun ke Melaka nak beli kereta dengan Azmi. Kita cuba lakukan yang terbaik untuk customer. TV3 rangkaian anda kononnya. Tengok yang saya buka, auto flip bang. Saga Premium S pun auto flip. Kereta masih lagi dalam, kereta baru kan, mileage pun tak jauh. Apa mana kereta mileage, ambil kereta terus nak serah pada owner. So komisen saya milik anda, 017-622-3458 Azmi. Alright. Hai, kita nak serahkan kunci kereta Cik Masrul. Cik Masrul ni sebenarnya kawan saya lama, sama-sama belajar dulu, betul eh Cik Masrul? Okay, kita salam sama lagi sekali. Katanya daripada Kuala Lumpur datang ke Melaka, betul ke? Ya, yeah, daripada Kuala Lumpur datang ke Melaka untuk uruskan kereta pilihan hati dia, Saga Premium S. Alright, so senang tak berurusan dengan Azmi? Alhamdulillah. Alhamdulillah, cepat senang. Cepat dan mudah. Cepat dan mudah. So, yang paling penting, Cik Masrul ni bekerja dekat TV3, betul yeah, ke? Yeah. TV3 rangkaian anda, ya? Ah, baik. Ini sama-sama dulu. Sama-sama belajar dulu. Okay. Dan lepas tu, Cik Masrul, yang saya nak tanyalah. Dapat tak komisen saya beli anda? Alhamdulillah. Alhamdulillah. So, kita serahkan. Katanya lepas. Ah, kita dapat, eh? Ah, dapat. Baik. Yang paling penting lepas ni, dia pergi makan asam pedas. Komisen saya beli anda, kita serahkan kunci kereta pada Cik Masrul. Enjoy the new ride. Okay. Alright. Okay, thank you. Sama. Okey, okey, jom kita tengok.